Okay, so hari ni saya nak tunjuk um, chap, uh, lecture 2. Okay. A simple video in order to explain polar form. Okay, so um, chapter 2, kita akan belajar polar form. So, apa dia polar form ni? Okay. Untuk dapatkan pola form, ada beberapa benda yang you kena cari. Yang pertama, mesti ada kompleks number yang dah ditulis dalam bentuk Z equals to A plus BI. Kalau dia bukan dalam bentuk real plus imaginary, meaning you kena buat something. You kena uh, apa, simplify ke, you kena darab conjugate ke, Okay, so make sure dia dalam bentuk A plus BI. That's why you belajar dalam lecture 1, dalam lecture 1 tu, lecture 1 kan kita ada yang kita kena tambah tolak untuk simplify supaya at the end final answer dia dalam bentuk A plus BI. So samalah. Okay, kalau dia dah bukan dalam bentuk A plus BI, mesti do something dulu untuk pastikan dia dalam bentuk A plus BI. Itu step pertama. Step yang kedua adalah kita akan lukis argon diagram. Okay, mungkin ada yang tanya, apa dia pula ni agen diagram ni? Tak pernah dengar pun. Ya, betul. Ni first time you belajar kan? Okay, so agen diagram ni, dia adalah kita lukis graf. Okay, kalau graf biasa kita ada paksi X, paksi Y kan? Okay, so ini pun lebih kurang sama lah. Cuma paksi X nya adalah uh, real part, which is A. Okay, and then paksi Y nya adalah imaginary part which is B. Ini kosong lah. Okay, mesti lukis. Lukis sebab kita perlu tahu uh, kompleks number tu berada di kuadran mana. Okay, kita lukis ni untuk apa? Untuk ini untuk uh, tentukan which quadrant. okay, untuk kita tentukan which quadrant it lies. Maksudnya Z, kalau uh, kita punya kompleks number A plus BI tu berada dalam quadrant mana? Contoh, kalau A positif, B positif berada di quadrant mana? Mestilah quadrant satu. Kalau berada di quadrant dua, apa yang negatif? A dia negatif, B dia positif kan? Ha, macam tu lah. You kena check dia punya quadrant. Okay, tu step yang ke dua. Okay, kemudian. Okay, tu step yang kedua. Step yang, eh sorry, ah, tu, betul. tu step yang kedua. Okay, step yang ketiga adalah. Okay, step yang ketiga adalah kita kena cari modulus of Z. Okay, modulus. Modulus ni pemilihannya adalah modulus Z equals to A squared plus B squared. That's why kita kena pastikan kita punya Z tu dalam bentuk real plus imaginary. Sebab kita nak tahu A dia berapa, B dia berapa. Baru you boleh cari semua benda. Okay? Alright. Lepas tu, yang ke... Tu yang kedua, yang ketiga. Kemudian yang keempat. Okay, bila dah ada, dah dapat modulus. Okay. Step, step berikutnya adalah kena cari Argument Okay, argument ni yang Paling leceh sikit lah Argument tu adalah Teta, sudut Argument uh, Of Z Okay, argument Z Argument of Z, uh, teta Argument ni dia tulis dalam bentuk ARG Of Z Okay Which is uh, equals to teta Okey. So ini adalah teta sama dengan berapa? Okey. Jadi uh, benda penting yang you kena tahu, okey, dalam argument ni, argument, dalam argument ataupun teta ni, teta kita must be in radian. Okey, teta So bila tekan kalkulator kena tukar mode lah Tak boleh mode degree kena mode radian okay, Itu yang pertama okay, Yang kedua Theta dia ni okay, Di antara Pi Dengan Negatif pi saja. Maksud dia, sama ada kalau you nak nak cari teta ni sama ada you uh, lukis uh, you cari anti clockwise or clockwise sahaja okey faham sebab tu sebab dia antara kalau kita convert dia akan jadi antara negatif 180 degree hingga 180 Uh, kalau sudut negatif kan, you kena and you kena clockwise kan? Okay, alright. Okay, itu itu yang kedua, and then yang ketiga. Okay, yang ketiga. Okay, yang ketiga ni penting juga. Okay, yang ketiga. Okay, so yang ketiga adalah. Ingat tak kat sekolah, kamu belajar Uh, trigo, yang sin uh, the first quadrant yang ada macam macam nama lah add sugar to coffee semua tu kan, uh, okay, uh, so kita akan um, uh, apa kita akan guna quadrant tu, okay, Maksudnya quadrant pertama tu quadrant kalau dia berada di quadrant pertama, okay, theta nya adalah shift tangent of modulus B over A. Okay, ini kuadran satu. Kalau dia kuadran dua, tetanya adalah pi minus shift tangent of modulus B over A. Okay, Kenapa tak modulus? Maksudnya kita memang dah tahu dah okay, Jawapan dekat Maksudnya nanti uh, Kalau selalu dekat first quadrant tak ada masalah sangat Sebab uh, both A and B Dua-dua positif Tapi kalau macam dekat second quadrant Second quadrant A kita kan negatif That's why you kena modulus kan So bila moduluskan dia akan jadi positif lah That's why kita letak simbol modulus tu So you just tahu dia kuadran mana So straight away je pakai formula ni Okay And then dia kalah kuadran ke Tiga Dan kuadran ke empat Okay Kuadran ketiga dan kuadran keempat ni Nak ingat dia senang saja Kalau kuadran empat Dia adalah uh, opposite sign of The uh, Kuadran one Maksudnya Theta nya adalah sama dengan Negative of yang atas tu shift tangent of B over A yang ni bersama kalau third quarter ni dia adalah opposite sign of teta uh, theta yang dekat second quadrant. maksudnya theta dia sama dengan negative of pi minus Shift tangent of B over A ha, Itu cara nak ingat lah Sebab Formula nya tak bagi ha, Okay so ini First quadrant Kan So first quadrant Ni formula dia Second quadrant Ni formula dia kalau third quadrant kalau apa lagi ok so third quadrant ni formulanya ok ada yang tanya nak simplify boleh tak medium untuk yang ketiga ni boleh nak simplify boleh kalau you keluarkan dia akan jadi shift tangent of b over a minus pi boleh ok And then this one ambil colour Okay. So ini uh, Ini ni keringat lah. Okay. Alright. Okay. So ini tadi dah step yang ke empat kan. Step ke empat. Okay. so, step ke 5. Dah siap semua ni. Barulah tulis pola form. Dah cukup maklumat. Barulah boleh tulis. Pola form. Z sama dengan. Z r cos theta plus i sin theta ok ok nak dia tanya ni r ni apa pula ni madam ok r ni adalah modulus which is modulus z kan dah kira tadi kan ha, theta Theta tadi kan dah kira Dah tahu dah theta tu apa Theta tu kan argument kan So ini adalah argument Argument of Z Okay Alright So hopefully Boleh Boleh ingat lah Ataupun so kalau kita um, Tengok dia punya ni So kena ingat semua ada berapa step semua so semua tadi kau tengok the first one apa the first one step pertama mesti ada apa mesti cari mesti kompleks nama tu mesti ditulis dalam bentuk a plus bi tu yang pertama step kedua okey kena lukis dia punya argon diagram sebab apa sebab apa kena lukis argon diagram sebab kita nak tahu kita punya complex number tu berada di kuadran mana. Okey. Tu step kedua. Step ketiga kena kira modulus. Formulanya apa? Formulanya modulus Z equals to square root of A square plus B square. Okey, tu step ke tiga. Step ke empat, apa dia? Step ke empat, okay. kena cari argument of Z. Okey, argument of Z which is theta. Okay. Kena ingat theta mesti dalam radian. Itu yang pertama. Yang kedua, theta tu dia sama ada kita pusing, kita nak cari sudut tu, kita sama ada you uh, anti-clockwise ataupun clockwise sahaja. Okay. Sebab uh, kenapa? Sebab dia punya range dia hanya in between negative pi dan pi sahaja. Okay. So kalau yang ni, ini adalah anti clockwise kan? Ni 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 anti clockwise. Okay, so yang ni adalah clockwise. Hmm, sebab ini sudut negatif. Okay, clockwise tu sudut negatif. Okay, tu, pas tu lagi. Setelah keempat, semua dah lukis. Lepas tu, Maksudnya so, lukis diagram Pastikan kita tahu dia punya lokasi dia berada di kuadran mana And then barulah kita tengok lukis sini kuadran ni Okay tengok kita punya Z tu berada di kuadran mana Kalau dia berada di kuadran 3 Pakailah formula theta untuk cari argument ni Yang berada di kuadran 3 Kalau kita punya Z tu berada di kuadran 4 Okay Kira lah Theta ni dengan formula untuk kuadran 4. Okay. So, step yang last sekali adalah tulis balik pola, tulis dalam bentuk pola form. Soalan memang akan mention. Maksudnya, dia memang kalau soalan kata, okay, write in the pola form, maksudnya, so, segala mak ni, ni. tu juga kena carilah. Okay. So, ini formula ni, make sure kena ingatlah pola form ni. Okay so itu saja thank you